لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الأهل. أستغفر الله العظيم لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نويت التعلم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بالكتاب والدعاء إلى والدلالة على ابتغاء ومرضات ما كمس سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سبحانك لا علم لك ولا كرس. ثم قلت الثالث الإشارة ثم قلت أتمتت كما دي telah berkata oleh aku kata walah mana weh as-salisu bermula yang ketiga. Yang tiga daripada berapa mengikut hak dia sebut dulu dalam matan. Dia sebut dalam matan dia dulu juga. Dia duduk bila-bila-bila tak? Daripada bagai-bagai isim makrifah semua mengikut di sini lah. Padahal ada lagi setengah-setengah tu bila lebih. Tapi mengikut dia duduk bila di sini tu. Ia katanya sitah. Ia katanya summa kultu wa ma'rifatun. Wa ma'rifatin. Wa hiya sitatun. Ahaduha al-mudmar. Saya katalah tu. Kali itu kalau kita nak dobit tanda ke as-salisu
ay minal ma'arifis sittah. Yang ketiga daripada baga-baga isim ma'rifah yang ni tadi. Akhobah ialah al-isyaratu, isim isyarat. Al-isyaratu isim isyarat. Kali itu tempat nak suruti gini dulu. Bila sebut kata isim isyarat, dia ni masuk daripada bagai salah satu isim ma'rifah. Kita kejap situ dulu. Kalau dia tanya gapo isim isyarat, oh isim isyarat ni masuk sebagai isim ma'rifah lah dia ni. Kejap situ dulu. Kemudian sudah kita kejap di situ, kita nak ambil kenara lah. Pesan mana isim isyarat? Dia buat kita arif. Kata dia wahuwa, dan bermula iaitu, tengok dia kata huwa tak kata hiya. Kalau kata hiya masuk dengan kata al-isyarah, dia kata huwa. Tak apalah, ni kata tak apalah, dia faham dulu. Huwa apa tak apa, hiya apa tak apa. Hanya kali kata huwa, dia mura'i khobah. Khobah dia ni ialah madallah tu muzakkar. Gitu. Tapak roh, tapak rojun dia al-isyarah tu nampak mu'anah datar tu. Kira zuhir dulu pada hatta tu, tal masdah tu. Kata dia wahuwa, dan bermula iaitu al-isyarah tu. Ma barang, yani isin. Dallah telah tunjuk lah wayak yamah ala musamman. Tunjuk di atas satu bekaro. Musamman makna satu bekaro. Hak di musamman makna satu bekaro. Hak dipanggil benda. Ikutlah. Kali kita kata Allah, kita haza ini Allah tu. Haa, saya tanya. Haza ini, ini biar Allah tu lah. Di situ. Wa isyaratin, oh dua weh, atas pun musamman. Tunjuk di atas isyaratin ilaihi ila musamman. Ilaihi ila musamman. Tu dia panggil isim isyarat. Kalau dia tanya apa isim isyarat, mana isim yang tunjuk royak atas diri perkara dan serta isyarat kepada perkara tu. Bukan semata tunjuk perkara tu lalu tak. Isyarat di ke dia. Itu mana lah tu, mana lah tu. Ya kita arif malah tu dah. Masya Allah semua. Mana tunjuk atas benda dan diisyarat kepada benda tu. Mana itu? Marah tu tak arifnya. Mana misal, kita misal sawi. Kaza, za, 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 kaza, za muzakka, wazani, dan zani tasniyuh. Hal kada za dan zani tu fit tazkiri pada hak muzakka. Apa nak ayat pada muzakka? Yakni za klik pada ke muzakka, zani hak tasniyuh klik pada muzakka. Mana tepat ayat nak tuju isyarat gitu kena hak muzakkar, jangan hak tina tak leh. Kita wazi, wati, wata. Tengok wata ni. Zi, ti, ta. Sengah ti zih sekali lagi. Wazi, ti, ta, wata ni pun ada zih sekali lagi. Tapi tak sebut, so, tak, ya tak sebut sini. Semua ni fit tak ni si. Oh ni hatta bagi mu'annah ke bagi. Zi ini perempuan ni. Ti perempuan juga. Ta perempuan juga. Wata ni hak ni hak tasniyuh. Tasniyuh mu'annah.
wa ula'i, yang baca wa ula'i dia wa ula'i. Haa ni tu fihima fit tazkir wa ta'ni. Fihima fit tazkir wa ta'ni. Ula'i ni hak jamuk. Jamuk zakar puriolah. Jamuk anah puriolah. Haa tu lah kata lagi kita alfiyah. Bi bizali mufradin muzakkarin asyid bizi wazi tita alal unsak tasir. Haa tu habis. Ha tu je itu bercerak kita. Za. Bercerak molek ambil merup tukang iselimu je lah. Za. Ha iselimu za ni. Ha tika nasak ada tapi tengok tepat. Ha. Kata dia nyu watal hakuhun fil bu'di ka fu khitab. Dia menghubungi, dia memberikilah akan dia. Tengok wakil hunna, hunna tu banyak tu. Menghubungi akan dia. Akan berapa tadi dah? Za. Waza ni dua. Zi. Ti. Ta. Ta ni. Berapa tu? Lima dah. Ah, kali itu. Watalhakuhun. Watalhakuhun. Dan hubung akan dia akan al-khamsah dah. Atau jadi huruf dah. Akan dia akan al-khamsah lima tu lah. Hubung tu bila? Fil bu'di pada ketika isyarat jauh. Fil bu'di pada ketika isyarat jauh. Hubung oleh kafu khitab. Kaharah khitab. Kaharah khitab mana harfiyatun yang bahasa huruf. Bukan isim tak harah tu tu. Kah tu tu. Lagi mujarradatun minal lami. Disunyi akakah daripada lai. Tak ada dengan lai tak. Mana zakah. Ha tu tu. Zakah. Ha zanikah. Ha tu. Wazikah. Wa, tapi bila tahu waziki kat tu. Watika. Watiki. Lah gila. Mengikut dia nya. Ha. Sunyi daripada lain ni. Mutlakan. Apa mutlakan? Ya ni. Fil musanna. Wal jam'i. Wal mufradi fil musanna wal ja'a wal jam'i ah wat tasniyah wal mufrad takhir bahar mana pada kata illa fil musanna takhir mana bila kah tak ada la harah lil mu'di kata tak kira tasniyah mufrad jamak boleh hubung laku. Wa makrunatun au makrunatun atas mujarradatun au makrunatun atas mujarradatun kah mano makrunatun dia menyertai akan kekah biha billam sekali dengan le mana zalika hati-hati zalika boleh semua boleh berlaku illa fil musanna tika tasnin tak boleh lah. Nak boleh tu. Mana? Misal sana. Zani. Zanilika. Tak boleh. Zanilika tak boleh. Tanilika tak boleh. Wafil jam'i. Dia jamuk tak boleh kat. Mana? Ula'ilika tak boleh kat. Kalau ula'ika tak apa. Ula'ilika tak boleh. Haa. Haa. Kata tak leh, kata tak leh pada jamuk ni. Gekes itu. Filu watiman maddahu. Pada mereka yang mak yaman hu akan di al-jam'i. Ada yang baca ula'i. Ada yang tak ada mak tak apa. Ula'i. Ada. Wahia iaitu lu watiman maddah ni.
wahia iaitu lughatu man madahu ni al-fusha, yakni al-lughatul fusha, lughah fusha, malah tu lah. Wa fi ma sabaqathu ha, at-tambih tak boleh juga weh. Bila sebut huruf tambih tak boleh lah. Ha, hak dia jumpa kan. Haza. Bila haza nak tahu haza lika tak boleh lah. Ha, tak boleh lah, tak boleh lah. Tak boleh lah, tak boleh lah. Ha, wa fi ma atah pada kata fil musanna. Yani illa fi ma malaika pada barang. Atah tu boleh tak lah, atah tak boleh lagi tak boleh. Wa fi ma atah pada fil musanna. Yakni kada ibarat illa fi ma malaika para lafa ma mana sabaqat hu yang mendahului akan dia akan mat ulih hat tambih dengan analah ana bila isi isyarat ada ha tambih depan dah tegak tak leh bubuh dah lah ya kata kah dah kita tak leh dah lah tak leh lah tak leh tu dia. Tak boleh buh ralai tu. Mana? Halika. Tak boleh. Haa, tak boleh. Haa, tak boleh buh ralai. Tu dia. Habis. Katri wa akulu. Al-thalithu min anwa'il ma'arifi. Al-isyaratu. Wa huwa ma dalla ala musamman. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana dan an-naw'u tsani kena tanda tu tsani tu daripada berapa ha tipak kena ekor ya nak kerana paling makulah tu nisbah tu bila ya ada yang kedua ya kena ada yang pertama. Bila ada yang ketiga, ya kena ada yang kedua. Ya kaedah ya balak tu. Kaedah ya kaedah ya. Oleh tu, bila ya sebut balak tu, maka kita kena cari dah lah. Ha, yang kedua daripada berapa? Yang ketiga daripada berapa? Ya kena ingat. Bitau so, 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 so. Ha, ya barulah kita ni dia panggil mudah tuju. Kalau gitu, mengikut ya kata dulu wa anwa'uhu sab'atum. Ayat dah tujuh dah. Hak ni kita jaga dah lah. Ya kata annau usani ay minal anwa'is sab'ah. Ha, tanda itu. Annau usani tanda. Ay minal anwa'is sab'ah. Ni ngaji kita lah ni ya. Ha, cara dobit di sini. Cara pondok kita sini ya. Kalau kita pergi ke lain, mungkin nak kata tak ngaji lain pada taning lah. Tak ada boleh dengar lagu ni. Ha, nak ngaji dobit iyo ay wazalika tak ada. Ha, biasa kat kita ngaji ke lain tu kat. Ia baca ya ambil maksud. Baca ambil maksud wajak. Ya balas tu cara baca. Tapi bukan nak royak kata mereka itu tok guru tu bukan tak andah ya pasal uslub dia. Ah ada pun cara pasal iyo nyu wazalika domi tak tinggal kedai tak tinggal ni uslub cara orang bertanding baca balas ni. Ah tu dia. Kalau pergi luar negeri tak boleh dengar langsung pun. Di Indonesia pun tak boleh dengar langsung. Pun. Oleh tu kalau kita nak pergi di Indonesia, nak pergi di Mesir, nak pergi di Syria, nak pergi mana sajalah. Pisahlah mengaji berarti ianya akan dia dulu. Berarti cara ianya pergi mana kedai lah nak pergi. Ha, sebab dia murid katalah.
babeli kita sikit. Lagi mesih, ya kan ngaji pondok menatu tu gue ke boleh heda. Ya kata mula-mula dia gitu ya tu. Ohnya tajuk dia mula ya kata. Ha arak tak mihen walah anu kecek tak ada bisa belajar lah anu. Tapi dia katanya ikut dia. Hati dia kan pehen geti luah kita ke pondok. Nyesok dia boleh jahit jidan. Ha tu nak oyak tu dia orang mihen pondok dah. InsyaAllah di luar negeri itu dia panggil gelap mula-mula duk boleh sebulan dua cerah ke dia bahkan kat menonyuh lah dah. Haa gitu baik apa menggalak tu akhir ni mengajilah bagi wis sungguh dan ngaji wis sungguh wis kena cirak mulat kalau nak tambah ilmu lah di luar negeri pula. Agri yame ko Syria ko kalau kita klik nak pesen berpiah berjubah nak gidi yame. Kalau klik pesen nak pesen tak seblek subeh nak pesen piah kerah ada bor seluar masih kok tu. Ya usuk walah tu. Ha masih banyak ke tak nak beli subeh lah ana. Ha balah tu di Syria je lah agak tu pesen dia. Ha tu. Kata an-naw'u tsani bermula bagian kedua ha jago minal anwa'is sab'ah daripada bagian tujuh khabarnya ialah al-mu'tallul 'aini ataupun al-mu'tallul 'ainu boleh baca ataupun al-mu'tallul 'aina boleh baca tiga dah kita baca al-mu'tallul 'aini al-mu'talu mudah al-aini mudah ilaih ah sudah ralah dak ke alih la ada pada mudah menegah pada idhafah jawabnya idhafah lil mahdhah ada pohon ning ni al-mu'talu ni ya idhafah pada al-aini pang idhafah kepada ma'mum dia dia pang idhafah lafziyah tak apa yang ma'ahbah ni. Ah, yang keduanya al-mu'tallul 'aini ya berila 'aifi. Apa nak berila 'aifi? Nak royak katanya bahagian keduanya fi'i yang ada 'ain dia terharang ila. Mana dia? Oleh tu orang panggil gapo fi'i pesen tu tu wa yuqulu lahu al-ajwab. Wa yuqulu dikatakan. Katakan no al-ajwafu bermula ajwaf kata lahu lil mu'talil ain bagi fi'i berila fi'i. Eh bunyi wasa payah weh nak royak sebagai ringkasnya bila di fi'i tu ada harila di ain dia digelar dipanggil fi'i ajwaf ni teh. Oleh itu sebagai sebut setengah lagi apa fi'i ajwah? Oh, fi'i yang aif fi'i dia tu harah ila. Ha gitu ah. Padahal kita nak panggil tu anu. Oh, fi'i mu'tal aif tu boleh. Tapi jadi panjang pakal tak nama al-ajwah. Bila sebut fi'i ajwah, kita bagi panggil kita wisamba dan telita with kabar lah hati kata oh fi'i ada harah ila aif dia lah. Itu nama istilah ulama surah. Dan wazuz salasah. Oh, ada pengen pun tiga huruf. Ha, cuba tu kita ingat. Tiga huruf balas mana? Ha, cuba kita tasrih tengok. Kola. Kola. Kolu. Kolat. Kolata. Kulna. Tanya tiga. Kulna. Weh harai lak tubik tu. Ini tiga. Ha kenapa weh boleh dikatakan fi'i ampunya tiga likauni madhihi ala salasati arufin kerana keadaan madhinyu al-ajwah ni ala salasati arufin di atas tiga huruf bila kata keadaan atas tiga huruf idza akhbarta an nafsika apabila mukhabar mencerita angka daripada dia angka sendiri
Mana misal kul tu telah aku kata, wabik tu telah aku jual. Ha, ambil debak ayat bing tu lah. Wabik tu telah aku jual. Habis. Apa dah kata dah? Kata dia nyu, fal mujarradu tuklabu ainuhu fil madhi alifan sawa unka nawawan aw ya. Fal mujarradu yakni fal ajwaful mujarradu, maka bermula fi ajwa hak mujarrad, yakni hak tiga huruf, hak tak ada tambah pedak dah, hak tiga huruf tu ana kata. Akhobanyo tuklabu ainuhu, dituka akan ainu ain al mujarrad bila tu fil madhi, pada ketika jadi madhi. Tuka gapo maf'u yang kedua weh, alifan jadi alif. Jangan baca alfan, baca alifan, baca baca jadi alif maf'u yang kedua. Nak ayat kana tu? Nak ayat kata harah ilak duduk di aifi'i ajwah tu kena tukar jadi alif laku. Lepas tu ayat tu hurupa. Sawa'unka nawawan awya'an samu'addu iyo ya'ainuhu. Ayat dia tu. Wawan waw. Awya'an ataupun ya tak kira. Tika madhi kena tukar harah ilak jadi alif. Pasal apa? Pasal kaedah. Litaharrukihima, kerana berbagih kedua-duanya. Apa? Alwaw waliyai. Beragih sat musbikah kita ni. Wanfitahima qablaha, boleh baca wanfitahi wanfitaha. Wanfitahi wanfitaha. Boleh baca dua tu. Ha bagi dua tu. Ha tu boleh bagi bawah bagi atas. Kalau bagi di bawah, atas pada taharrukihima. Kalau baca wan fitah, apa yang wan mu'ayyah. Maf'ulu ma'ah. Terbagi kedua-duanya al-wa'i wal-ya' tak domi. Wan fitahi dan patah. Atau wan fitah serta patah. Maharah qoblaha qoblal wa'i wal-ya'. Apa nak ayat? Tahan kaedah ulama surah. Bila bila harak ilak tu berbagih, dulu pada tu patuh, ditukar harak ilak jadi alih. Mana misal nahu sona waba'a, atau sona, sona makna melahir, waba'a makna jual. Lepas tu dia bagi akarwa tu, bagi akarwa tu. Illa sulasiyal mujarrada, malaikah sulasiyal mujarrad al-maksurul ainu, ain hak dikasrahkan ain, alladhi yang wasfuhu sifat yang ada zinati af'ala, isi wasah tawazi af'ala. Ah, tika tu tu tak kena tukar dah. Mana misal yang misal so dah. Hawala fahuwa ahwalu, ha ahwalu mata juling, ahwalu juling mata. Hawira fahuwa ahwar, wagoyida fahuwa ahyadu, wahayada fahuwa ahyad. Ha, ni kena tanda. Ni dulu tak ada ni. Ni mau taklik ni. Dulu tak ada lapan ni. Pakai mai kita kena ingat nah. Mana kata bukan semua kena tukar jadi alih dak. Di dalam arti kaitnya lain daripada fi'il harak ilak patu wasah tawazi af'ala. Maka bila berlaku tawazi af'ala ni, tiga tu tak boleh tukar, kena sabit lah. Habis fa ini tasala. Wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana tarafna bi anna naktarafna wa annana. Fatub alayna tauba tagfir li kulli hauba. Oh.
walidina Rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sa'iril khilani wa kulli dhi mahabbah au diratin au subah wal muslimina ajma'amina Rabbi yasma' fadlan wa judan Mustafa Rasul Nuzha bi kulli suli Salla wa sallam Rabbi alaihi adhabi wa alihi wa sahbi adada tashisumi walhamdulillahi fil bad'i wa tanahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alimna.